Good morning, jodoh nona langsung hotel vlogger. Nanti jam kini mama sana rob hajar. Bang nih sini negeri kasih jar. Anu sebini yari dong. Dan jangan sana bano kuti rok santa. Cerai rok itu hai dong lah ya. Mami hingga nanti nong sama kai dong lah. Ibu tabung nanti nong. तुम तो जक तो खाने पापा ए आ Lati bina tu lah. Video nak kelak. Cai bupa. Apa? Nah, jom mana tambahan? Macai tak lagi cang. Cang ke atas hendam mana? Atar besle. Hei, ke mami lagi. Mami, muiya senam itu. Muiya baik. Wak bahan song nai. Mau song nai tak? Hei, kau ni mati. Tum ni. Tum ni. Nang bahan ni lah. ก็สองนายก็คาลีมันจะมันเตี้ยวจังเล็บเราไหมเยอะมากมาละตัดรูนี่มาตัดรวยดีน่ะเต็มเต็มเต็มเหมือนไอ้ไอ้จีตัดมาจะเลยอืมตัดมาจะเลย Hai pung hai tu terus. Jeram tu. Hei Nadi, ini ni mui. Mui apa? Wak bahan cak hei Nadi ko. Makan sama? Sama hein. Wak kerikiran. Wak kerikiran Nadi ko. Teri pura pun sabo mai kelai tong, kelai naik kerik. Nih mama kelai yo. Tapi kau kelai ya. Asli. Nede, awak kaya awan dulu. Awak kaya baza, kangrong baza. Awak kaya? Mertai baza. Anu rasa, mertai baza. Tahu ceng macam ni. Awak kaya? Cai bajak baza. Awak kaya ataru baza. Cincerai orang kaya tu, tu itu kah? Baru tu sana ni jangan macam ni dah. Kamu sih kau ni kau bohok tu. Bini sini tu bohok tu ngoh. Bini bohok betul. Bini bohok terus. Wow. Muka kang orang baik. Wak bahan. Rusak. Jakui. Rusak. Jakui sih mo. Rusak sih. Cai punuga di mama. Ikan atau roti terah, atau ikan yang top terah. Awe col pop tanya marolan col muka. Baru col dah merdah. Kapa kah?
Mai rong sai bayo dai taw khanai ni wa ti si wai tong phi ka. Tinin bagai asanang sinai jotona na hambai logir man bagai teh no hai ki ta vlog ma live sinai.